Saya masih di Melbourne ni. So, selamat datang ke episod yang kedua. Jadi, apa yang saya nak tunjuk korang semua, anda semua, apa kita boleh buat dekat sini yang percuma, free, tak perlu keluar duit. Royal Botanical Gardens, Victoria, yang juga satu taman yang sangat-sangat cantik dan juga sangat-sangat besar. Kita boleh masuk secara percuma dan berjalan dekat sini. So nak tunjuk anda semua Royal Botanical Gardens, Victoria. Okey, jom. Okay, untuk sesiapa pernah pergi London, pergi Hyde Park semua, Royal Botanical Gardens Victoria ni jauh lagi dahsyat sebab kita ada pokok-pokok, bunga-bunga semua dekat sini dari satu dunia dan kita memang nampak perbezaan. Contoh dekat sini kita ada pokok sawit, kita ada kaktus dan juga kita ada pokok pine semua. Jadi situ memang satu tempat yang memang seronok berjalan bersahaja dekat sini. Dan untuk orang memang kaki Instagram, ambil gambar semua, banyak tempat menarik boleh ambil gambar. Kalau letak kat Instagram, confirm ramai orang like sebab cantik juga dekat sini dan satu tempat kita memang boleh meluangkan masa. Itu yang lagi satu nak cakap pasal cuaca Melbourne ni. Walaupun ni first time saya datang sini, saya memang tak menyesal datang spring sebab inilah musim bunga dekat sini. Tengok, bunga-bunga semua dah buka. Kita ada rumah bunga. Juga ada dekat ni. Ni dekat UK kita panggil bluebell. Bluebell ni memang ada waktu dia. Kita nak tengok yang bunga biru semua ni. Memang salah satu museum yang baik juga tentang Melbourne ni. Sebenarnya taman ni besar sangat dan rasanya boleh habis satu hari dekat sini jalan. Nak bawa bekal makanan pun boleh buat piknik, semua tu ambil gambar semua. Bagi saya wajib kalau datang Melbourne ni kena datang tempat ni. Dan sebenarnya ada lagi satu tempat dalam Royal Botanical Gardens ni. Dia dekat sebenarnya sebab dia dalam Royal Botanical Gardens. Nama dia Shrine of Remembrance, Tugu Peringatan. Dan itu tempat yang saya nak pergi. So, jom. Salah satu tempat yang menarik untuk meluat di Melbourne ni adalah Shrine of Remembrance. Itu tugu peringatan untuk semua orang yang meninggal masa Perang Dunia Pertama. Dan sebenarnya tempat ni luas, besar, dan sebab dia atas bukit sikit, dia bukan dekat pusat bandar, tapi dia dah cukup dekat dengan bandar. Dari atas bukit ni kita dapat pemandangan luas bandar Melbourne, nampak bangunan semua tu. So sebenarnya salah satu tempat yang menarik untuk meluat. Sebenarnya dia bukan untuk orang Australia sahaja yang meninggal masa Perang Dunia Pertama tu, tapi untuk semua orang, termasuk warga negara UK, Europe, even dekat sini dia tulis pasal orang dari Malaya semua tu. Jadi rasanya macam tak sesuai saya datang sini berjalan dekat taman saja. Saya nak pergi tengok Shrine of Remembrance tu dan boleh kata pay some respect, hormat orang yang meninggal masa perang tu. Okay, so kita tengok dalam tu. Satu pengalaman yang boleh buka minda sikit sebab dia bukan macam shrine saja. Sebenarnya dekat bawah dia ada macam museum yang cerita pasal Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua dan
macam mana tentera Australia terlibat dalam perang tu. Juga dia cakap pasal Malayan emergency, macam mana perang tu, Jepun, semua benda tu menarik sebenarnya. Tapi kena ingat, inilah tempat peringatan. So jadi kalau datang sini memang nak belajar, nak tengok benda tu, boleh meluangkan masa sikit dekat sini. Lepas tu boleh jalan dekat Botanical Gardens sebab dekat, dan orang kat sini dia punya guide semua sangat-sangat mesra lah, peramah. Kalau ada apa-apa soalan dia boleh jawab, dia bersiap boleh bagi tour semua. So menarik juga dekat sini. Satu pengalaman yang saya sebenarnya tak sangka bila datang nak tengok Tugu tu, tak sangka pula ada museum dekat bawah. So menarik lah tu. So lepas ni nak sambung berjalan lah. Jom. Selepas seharian berjalan-jalan di Melbourne, tak sah kalau datang Melbourne dan tak minum kopi. Dan sebenarnya di Melbourne ni, budaya kopi sebahagian dari Melbourne tu sendiri. Dan sekarang ni saya nak pergi satu kafe yang cukup terkenal di Melbourne ni. Nama dia Market Lane Coffee. Jadi nak tengok apa yang ada dekat sini dan kopi apa saya nak minum dekat sini. I want to try some coffee, but I don't know what to try. What would you recommend? Maybe a few different types. Have you ever tried filter coffee before? Yes, but not like this, just normal filter coffee at your home, you know? Yeah, cool. Well, we just finished up making a Guatemalan, which Okay. is really nice, kind of like nice and sweet and heavy. Would you Okay. like to give that one a try? Yeah, I can try that one. So that's a filter coffee, right? Yeah. Okay. What Or if you just like a classic espresso-based coffee, we have those. maybe I'll get one of each. You just finished making up this one, right? Yeah. Guatemala. Maybe I'll try one of these. Yeah, having it here, take one. I'll have it outside. Yeah, cool. And also maybe one espresso coffee cappuccino. Yeah, no worries. Okay, jadi bila kita masuk Market Lane Coffee ni, tak nampak macam coffee shop yang kita ada dekat Malaysia ni. Sebab dekat sini memang untuk orang betul-betul minat kopi. Tengok barang semua dia jual, even cara dia nak buat kopi tu bukan macam contohlah dekat Malaysia kita kalau pergi Starbucks kita minum espresso style coffee saja. Kalau kita pergi kedai biasa kita pakai uncang saja. Kalau kat rumah kita pakai subuk. Tapi dekat sini sebenarnya dia semua jenis kopi yang ada dan dia boleh kata memang artisanal dekat sini. Okay, jadi untuk orang yang tak beberapa minat kopi tu kopi lah. Tapi untuk orang yang memang betul-betul minat dengan budaya kopi, cara nak buat kopi, semua biji-biji kopi semua tu, tempat ni memang sesuai. Sebenarnya dekat sini kita pilih kopi ikut biji kopi dia. Contohlah kita nak satu yang tak adalah pahit sangat, mungkin manis sikit. Untuk saya, sebab saya tak beberapa pandai benda ni, saya minta apa dia recommend, apa cadangan dia untuk saya minum. Dan dia cakap dia baru buat satu batch dengan biji kopi dari Guatemala. Dan untuk orang macam saya ni yang okay, Guatemala tu macam mana kopi dari sana, dia siap bagi satu card. Card tu dia akan tunjuk siapa yang farmer, petani kopi tu, dan dia tulis dekat belakang sikit pasal biji kopi ni. So dia cakap yang ni rasa macam raisin and apple with a sweet finish. Maksudnya dia lebih manis sikit. Dan dia cerita pasal macam mana dia ambil biji kopi dari situ. Dia pergi sana, dia jumpa orang yang tanam kopi, ambil biji semua, bawa balik ke Australia, roast dekat sini, prepare dekat sini. Saya ambil dua jenis kopi. Satu filter kopi, dia pakai biji kopi yang dah grind. Lepas tu dia tuang air panas atas. Lepas tu kopi tu macam filter dalam cawan. Yang ni yang Guatemala tu. Tapi juga untuk orang yang just nak kopi biasa macam cappuccino, latte semua bagai, dia juga ada espresso kopi. So saya ambil satu cappuccino.
Tengok rasa macam mana. Memang dari sudut aroma bau sedap. Bau macam baru brew. Sedap juga, dan dia bukan macam kopi espresso yang pakai press tu. Dia rasa lagi smooth, lagi halus. Tak ada yang rasa macam pahit sangat. Dan betul macam dia cakap, dia ada rasa manis sikit. Sebab yang ni dia memang tak letak gula, tak letak susu pun. Sedap ni kalau bandingkan dengan kopi yang apa Nescafe ke apa, kita pakai sudu macam tu, memang ni tahap lain lah ni. Tapi untuk saya yang tak beberapa reti bezakan kopi ni dengan kopi tu, saya baca yang ni je lah, dah tahu dah, boleh buat pandai pasal kopi tu. Lepas tu kita ambil yang ni, cappuccino. Yang ni memang pakai press macam kat Starbucks semua tu. So kita minum ni juga. Okay, yang ni lagi pahit. So mesti biji kopi dia pakai tu bukan yang sama dengan tu. Dia lagi pahit dan rasa dia lagi kau. Tapi dua-dua tu sedap, dan memang kalau datang Melbourne ni, tak sah kalau datang Melbourne dan tak lepak dekat kafe, lepak dekat coffee shop dan minum. Relax je, nikmati semua, tengok view, tengok orang berjalan, people watching dia panggil. Okay. Jadi terima kasih semua yang tengok episod kali ni. Harap ada sesuatu yang menarik untuk anda semua. Dan dalam episod dah keluar accent Australia. Okay, terima kasih semua yang tengok episod kali ni. Harap ada sesuatu yang menarik untuk anda semua. Dan dalam episod seterusnya, saya masih ada di Melbourne ni, dan saya nak tengok tempat-tempat yang menarik dekat sini yang boleh kata kontras tu macam berbeza. Sebab Melbourne ni besar, dan setakat ni saya hanya tengok sikit saja. So dalam episod seterusnya nak tengok Melbourne lagi dalam. Tapi itu saja untuk episod kali ni. Terima kasih semua. Kita jumpa episod seterusnya. Bye bye.